Alright. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay. Okay. Kembali kita dalam sesi keempat sharing untuk Malaysia Rocket Competitions. Untuk tajuk hari ini adalah Can Size Satellite adalah kategori baru yang kita kenalkan untuk MRC dan juga banyak juga Q&A sebelum ni tentang CanSat. Kalau harap semua yang join ni boleh berikan tempuan dan kalau ada soalan boleh terus bertanya dengan kita punya presenter hari ini. So kita punya presenter hari ini adalah Dr. Muhammad Hasif Azami, lecturer daripada College of Electrical Engineering daripada UiTM Shah Alam. Tanpa kita melenggarkan masa, kita terus kepada sesi perkongsian. Silakan Dr. Hasif. Dengar, Boleh Doktor. Alright, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi. Terima kasih kepada semua yang sudi untuk sama-sama hadir pada pagi ini. Seperti kata Farah, hari ini kita akan teruskan dengan kategori yang kedua dan yang ketiga, iaitu CanSat. Alright. So, apa beza kategori dua yang ketiga? Kategori yang kedua, kita akan terbangkan CanSat melalui roket. Yang kategori yang ketiga, kita akan terbangkan melalui drone. Okay? Tapi basically dua-dua sama, the requirement pun tak ada beza. Okay. So, the contents are as follows. So, mungkin saya boleh brief balik apa MRC 2024 dan bagaimana nanti kita akan handle competition especially untuk CanSat kategori 2 dan 3. Kemudian saya akan pergi go through a brief about the CanSat, the introduction, ada a bit of history, system engineering, system configuration, design and verification, functional test yang perlu kita buat dan finally adalah mission operation. Okay. Untuk sesi saya, saya rasa tak ada masalah untuk sesiapa yang nak bertanya, just angkat tangan dan kita boleh jawab soalan. Kita boleh bincang first. Kita perlu tunggu sampai akhir sesi pun saya rasa okey. Supaya nampak lebih mudah dan senang nak faham. So MRC 2024 Malaysia Rocket Competition ada tiga kategori yang telah kita buka application since hari ini April. So, ada tiga kategori. Yang pertama adalah roket. Yang kedua adalah roket tambah CanSat. Yang ketiga adalah CanSat, iaitu fly by moon. Okay. Kemudian pada hari kejadian, yang ni saya tak pasti sama ada tak komiti dah beritahu atau tiap participant bahawa kita akan ada lima launcher. So, yang empat launcher itu untuk roket kategori only. Yang lagi satu adalah khas untuk CanSat kategori, iaitu yang kategori nombor dua. Dan untuk drone, yes, kita ada sediakan another place lah untuk drone especially. Kemudian competition date adalah 3 hingga 5 September 2024. Ini adalah untuk reminder lah. Okay, untuk semua participant untuk bersedia competition sudah hampir lagi 3 bulan. Okay. Dan di mana ia competition akan berlangsung di Faircraft. Right. Okay. So kategori 2, Rocket and CanSat. I believe semua yang hadir pada pagi ni dan pada talk sebelum ni, semua yang ada dalam list ni, okay, untuk kategori 2 yang dah register seperti dalam Facebook Hamrel, kita ada 8 setakat ni, betul? Okay, daripada universiti dan juga daripada sekolah. Alright, nah. Kemudian untuk kategori ketiga kita ada 7. Alright, kita buka juga kepada sekolah dan universiti. Right. So kita pergi terus kepada introduction of CanSat. Okay. CanSat, apa tu CanSat? Daripada nama dia, dia adalah CanSize Satellite. CanSize soda yang mana yang dulu punya iaitu 350 ml. Okay, saiznya tak besar. Sebab sekarang kalau pergi ke kedai, mungkin atau supermarket, kita akan jumpa can, soda can yang berbentuk panjang sedikit, tapi yang ni kita pakai yang 350 ml yang normal one, yang lebar.
Okay, so there are satellite which has a satellite function. Okay, walaupun dia dalam bentuk can, tapi function yang kita akan belajar dalam CanSat ni sama seperti dalam satellite. Yang contoh, oh saya lupa tadi. Saya ada experience untuk develop CubeSat. So yang CubeSat tu adalah bentuk cube, tapi yang ini adalah bentuk can. So dalam CanSat dengan CubeSat sama saja, cuma structure dia tadi. Alright. So function untuk satellite, dia ada microcontroller basically. Kemudian dia ada all the sensors, the actuators, the radio. Okay. So untuk CanSat, radio dia tak perlu secanggih satellite yang sebenar, tapi kita boleh ambil radio. Kalau even Bluetooth atau Wi-Fi boleh communicate dengan CanSat, between CanSat dan ground station, so itu pun dah memadai. So itu atas pemilihan grup masing-masing. Right. Kemudian CanSat ni dilancarkan menggunakan roket ataupun balloon. So sama juga dengan competition ni, kita ada dua kategori, di mana kategori yang dua kita melalui roket. Tapi kategori ketiga kita pakai balloon, disebabkan balloon ada banyak limitation, constraint, di mana susah kita nak handle pergerakan balloon tu, dan nak retrieve pun nanti akan lebih sukar. Jadi kita memilih drone untuk lebih mudah untuk setiap participant. Right? Dan kenapa CanSat ni diintroduce? Sebab dia adalah low cost, saiznya kecil, dan untuk membinanya kita akan ambil masa less than 1 year. Dan pelajar, participant akan belajar juga iaitu space engineering education. Okay. Disebabkan untuk belajar the real satellite mengambil masa yang lama dan agak kompleks untuk pelajar sekolah. Jadi CanSat adalah medium yang terbaik untuk pelajar sekolah belajar, terutamanya lah pelajar sekolah dan universiti pun insyaAllah tak bisa. Right. Di sebelah kanan figure sebelah kanan atas kita nampak itu adalah contoh iCanSat daripada Japan, iaitu adalah version yang ketiga. Okay. So dia improve, yang bawah kanan adalah version yang ke-6. Okay. So improvement ni dibuat berdasarkan the following years, bila mana kita tengok ada komponen yang tak sesuai ataupun size ni tak muat dalam satu can, so kita perlu buat improvement version. Okay. Right. Kita pergi sedikit kepada history. So siapa kita panggil the father of CanSat? Alright, so the idea came from Professor Bob Twiggs of Space Development Laboratory of Stanford University in November 1988. So, idea dia sangat mudah. Dia ketika itu Prof Bob Twiggs, dia menunjukkan Hook. Dia kata, let's build a satellite using this can. So suddenly it becomes a competition to developer engineering student to bina CanSat menggunakan solda can. Dan since then 1988 dah ada banyak competition, not only in the US but also around the world, including Japan, Malaysia pun kita nampak dah start since 2000, I think 15 macam tu, ada competition by MISA, Mr. Space Agency. Alright, so sejak 1998 sekarang 2024, dan competition ini masih diteruskan sebabnya bukan sahaja pelajar universiti tapi pelajar sekolah pun boleh berserta dalam sana. Jadi CanSat competition terbagi kepada dua, dia ada dua jenis. Yang pertama adalah flyback, yang kedua adalah runback. Apa maksud flyback? Kalau tengok figure kanan atas, di mana dia ada parachute. Okay. I believe untuk competition MRC, kita pakai yang flyback types. Right? Kita bukan pakai runback. So apa beza runback? Runback pun dia ada juga
dia punya parachute, tapi dia ada, bila dia dah send ke ground, dia ada roda dan dia akan pergi ke target site. Okay. So yang run back ni kita, untuk MRC bukan yang run back lah. So kita hanya perlukan parachute untuk canset. Okay. Dan ada juga yang question, kenapa canset diperlukan parachute? Yang ini adalah untuk sesi dan kita nak test communication between the canset dengan ground station. Okay. Kalau kita tak letak parachute, dia akan jadi free fall dan kita tak ada masa untuk nak test communication sebab sangat laju, 9.8 meter per square. So sangat laju gravity. So disebabkan itu dan juga untuk retrieval kita perlukan parachute keselamatan. Right? Okay. Seterusnya, slide seterusnya, ini adalah initial canset operation concept in 1998. Konsep dari Professor Bob Twiggs. Figure belah kiri, alright, boleh nampak canset before deployment. So dalam body of the rocket, dia akan simpan all the pen dalam rocket, body of rocket. So bila dia deploy dekat space, dia akan nampak full deployment macam gambar radiografik yang tengah tu lah. Alright. So itu adalah idea asal untuk canset daripada Prof. Hopkins. Alright, yang belah kanan adalah model roket daripada AeroPack, iaitu amateur roket daripada US. So di mana dia melakarkan bentuk roket seperti ini, di mana canset itu terletak di bawah cone. Okay. Alright, so dekat situ kita akan nampak satu ada parachute untuk canset. So canset ni sebagai payload untuk roket, dan ada, kalau tengok kat bahagian bawah, okay, bawah ni pun ada another parachute untuk retrieval of the motor lah, untuk competition roket lah. Okay, so dia nak retrieve roket satu, satu lagi dia nak retrieve canset, iaitu dia payload. Okay, so dia ada ruang untuk canset kat bahagian atas. So sebenarnya canset ni sama juga macam satelit, di mana satelit pun akan diletakkan dekat fairing, terutamanya dekat nose cone ke atas sekali. Ini untuk real satelit, dan bila dia sampai ke space, so yang nose cone ni akan terbuka dan satelit itu akan dilepaskan. Okay. Tapi untuk canset dia letak di bawah sikit daripada nose cone ni. Sebab dia roket yang untuk canset ni bukan roket yang sama macam the real roket yang terbang ke space. Okay. Alright. Okay. Kemudian next slide adalah system engineering V diagram. Mungkin ada yang dah nampak V diagram ni. V diagram ni sebenarnya kita implement dalam semua system engineering, termasuk juga pembinaan canset. Or other satellite, di mana kita start daripada kiri atas, iaitu system requirement. So daripada system requirement adalah given by the contoh untuk MRC, committee yang dia akan share all the requirements. Saya rasa selepas talk saya ada sesi untuk jelaskan the rules and regulations. So itu adalah system requirement. Kita tahu system requirement 1.0, 2.0 sebenarnya. Kemudian after kita dah tahu the system requirement, kita akan start untuk design the system. Okay, so kita kena tahu all the specification untuk system design, and then kita buat integration kita akan teruskan. Alright, so tengok yang point yang pertama adalah system design, yang kedua adalah verification integration, and finally nombor tiga adalah system management. Right, so the whole three components are important during any engineering project. Okay. So kita start dengan system design yang besar, yang paling besar sekali. Kemudian after that kita go through untuk the subsystem design. Subsystem design ni untuk satellite, kita biasanya kalau kelas saya, saya suka untuk kongsi formula 141, iaitu satu itu adalah structure. Yang keempat itu adalah OBC, iaitu onboard computer. Yang kedua adalah electrical power supply, ETS. Tiga adalah attitude detection control system. Yang keempat adalah communication system. So ini adalah empat bas sistem yang penting untuk satellite, dan another
one, the final one adalah payload. So satu, empat, satu. Alright, so itu adalah subsystem design. Then again, kita perlu buat subsystem integration testing. So kita perlu buat dalam bentuk unit level, iaitu subsystem level. Kemudian kita perlu buat juga dalam integration dalam bentuk CAN. So kita integrate semua dalam satu CAN. Kemudian kita kena buat testing detail. Alright. So bila kita dah tahu dia punya system design, kemudian subsystem design, and finally kita nak design dia punya component. Alright. So usually untuk CAN set, kita akan pakai COTS component. COTS component bermaksud commercial off-the-shelf. Alright. So apa yang available dekat market, you boleh beli. Kalau nak beli yang mahal sikit, kita boleh beli dekat DigiKey, RS, Element 40, Moza website. Kalau tak, kita boleh beli directly local, contoh kat Cytron or any contoh dekat Shopee or Lazada or anything lah, kita boleh beli dia punya component. Alright, so bila kita dah tahu komponen tu, kemudian kita kena try testing dia sama ada dia boleh tak integrate with other system. Alright, so bila dah tahu semua ni, kemudian last untuk yang curve yang ke bawah B ni adalah komponen development. So bila kita dah develop this thing, the design, kemudian barulah start kita integrate satu-satu dan kita buat. Okay, so ini adalah system engineering V diagram. I believe untuk student science or in engineering student, yang ni kita patut praktiskan untuk any type of project lah. Okay, basically kita follow this V diagram. Okay, right, good. Kemudian kita pergi kepada next slide adalah CAN set system configuration. Okay, kalau tengok dekat configuration yang ini, kita dah nampak jelas apa yang ada dalam CAN satellite tu. Alright, so kita nampak yang tengah adalah yang penting, iaitu OBC. OBC ataupun nama dia adalah onboard computer. Sama juga nama ada certain buku kita panggil CNDJ, iaitu command and data handling. Alright, so yang ini ada OBC, dia ada memory. So memory ini boleh jadi contoh flash memory SD card ataupun flash memory IC, eMMC or anything of memory lah. Okay, so dia ada interface between all the other system, iaitu contoh yang ni yang kanan adalah communication, yang bawah ni adalah other sensors, yang belah atas kiri adalah actuator, yang bawah kiri ni adalah mungkin subsystem. Alright, semua ni ada interfaces. Kita panggil communication interfaces. Alright. Okay. Jangan lupa juga, kita juga kena connect dengan power system, iaitu untuk CAN-SAT mainly kita pakai bateri. Okay. Ada juga untuk competition yang luar, bukan untuk MRT lah. Just nak share, iaitu kita bukan saja pakai bateri tapi kita pakai solar cell. Alright, so kita nak buktikan bahawa bateri kita rechargeable dan kita guna konsep the real satellite. Okay. Bila satellite launch kepada space, untuk EPS ni, untuk electrical power supply, the main power supply adalah solar. Okay, tapi untuk handset, disebabkan competition banyak tak launch ke space, hanya dalam few kilometers, so kita tak rely kepada solar panel, so hanya bateri. Okay, right. Kemudian yang belah bawah kanan adalah structure and mechanism system. So structure adalah iaitu can, aluminium can, so dah can. Okay. Kemudian mechanism system yang rasanya nanti akan di-explain untuk urusan regulation, kita perlu ada parachute. So yang tu kita perlu implement dalam structure lah. Okay. Alright, so ini overall untuk CAN set system configuration. Oh, jangan lupa yang belah atas kanan sekali, iaitu ada uplink dengan downlink. Alright. So untuk terutamanya untuk MRC, rasanya kita perlu hanya untuk CAN set ni kita perlu transfer data ke ground, tak perlu ada uplink or downlink. Means that kita tak perlu nak control the satellite sangat, kita hanya receive all the telemetry data. Okay, disebabkan ini adalah kali pertama MRC menganjurkan satellite, so hanya ada one way communication, iaitu daripada satellite kepada ground station.
So ground station tak perlu nak hantar uplink command kepada handset untuk melakukan any type of mungkin. Kalau ada mungkin nanti ada bonus mark or anything, but for now I think we only receive the telemetry data from the handset. Okay. Alright, so kita pergi bas sistem yang pertama iaitu STR, Stockholm untuk structure. So structure adalah similar as a can size. So seperti saya mention dalam introduction of canset, can size of 350 mm for the can, alright. Ini gambar rajah yang sebenar can yang macam tengah ni lah, kata. Alright, so dah can. Okay, nak nampak can dia berpeluh, nampak haus. Okay, alright. Kita boleh pakai any type of soda can as long as the size sama macam ni. Okay, sebab kebanyakan yang sekarang the latest can yang kira saya sebut tadi. Alright, so penting untuk kita tengok soda can yang sebetulnya lah, sebab nanti kita nak integrate dalam body of the rocket. Okay, kalau kita pakai yang kira tu nanti tak kena masuk dalam rocket. So itu lah, tak meet all the requirements lah. Okay. Kemudian, the functions of the structure adalah yang pertama, dia hold on board computer. So, dia sebagai tail lah kita nak kata. Sebab the structure, dia patut hold on board component. Alright. Kemudian, the second functions are deployable structure such as parachute and parafoil lah. Okay, so dia ada deployable structure. Okay. Material boleh jadi kita pakai aluminium, alright, soda can, or maybe kalau sekolah atau universiti yang ada 3D printing boleh juga kita pakai as long as fit dalam body of the rocket untuk kategori kedua. Dan untuk kategori yang ketiga, lupa saya highlightkan, kita ada dia punya port, right? So port tu mesti muat lah kita punya can set, so tak boleh terlampau besar, tak boleh terlampau tinggi, alright. Kalau kita pilih jenis aluminium atau 3D printing, pastikan kita kena meet the requirement minimization of the mass lah, between 300 to 350 gram. Alright, yang ni adalah total lah untuk semua, maksudnya dengan all the components mestilah between 3 to 350 gram. Kalau lebih daripada ni, alright, kalau lebih daripada ni mass ni contoh 360 gram. Kalau kita bawa untuk roket, mungkin roket tu tak boleh terbang. Achieve the goal lah. Contoh 1 km dia tak tampak. Alright, so ini akan affect mission on the roket. Kalau untuk kategori yang ketiga, iaitu by drone, mungkin drone tu tak boleh nak lift off sebab kita dah set untuk dia punya payload adalah between this gram. Alright, contoh kalau kita dah setkan drone tu, ada propellant contoh 2 atau 3, 4. So yang tu hanya boleh bawa naik 350. Kalau lebih daripada tu dia tak boleh nak naik. So daripada awal tu kita dah tahu. So headset tu lebih muatan. Okay. Itu kalau case, kalau main skala lebih tinggi daripada yang requirement 350. Kalau case yang rendah daripada tu, so apa yang kita perlu buat, kita perlu tambahkan dummy mass lah. Alright. Sebab terlampau ringan pun tak boleh, terlampau berat pun tak boleh. Okay. So itu adalah requirement yang perlu dipatuhi untuk semua participant. Alright, kemudian yang belah kanan adalah design process of structure subsystem. Alright, so ini adalah brief untuk requirement untuk buat structure. So first kita nak kena tahu identification of the requirement. Kita nak tahu berapa dia punya size, can tu semua. Kemudian dia punya configuration, okay, restriction of the mass, volume. Kemudian the strength design, alright, consideration of the producibility, maintainability and interface among the subsystem, right? Kemudian verification by test analysis, kemudian kita buat iteration satisfactory of requirement, sama ada yes or no, kemudian baru kita design, right? So pastikan soda can tu structure tu ada ruang di mana kita nak contoh pertama kita nak charge bateri dia ke. Alright, yang kedua mungkin kita nak program kita punya onboard computer. So ada di mana hole yang penting dalam strategi nanti. Okay, alright.
Kemudian kita pergi bas sistem OBC atau nama lain dia CNDH, onboard computer ataupun control and data handling. So apa itu OBC? Senang saya kalau dalam kelas saya cakap OBC ni adalah brain, right? Hand side brain. Okay. So yang ni adalah microcontroller. Okay. Ataupun kalau nak lebih canggih kita boleh letak CPU. Okay. Contoh kita tengok yang dekat bawah ni adalah CPU Raspberry Pi Pico, iaitu RP2040, right? So apa role and function untuk OBC and CNDH? Yang pertama adalah dia act as a central processing unit, CPU. Dia control and coordinating all the subsystem. So dia adalah brain, dia akan control the ADCS, sensor, the communication radio, everything. So siapa dalam team tu handle untuk OBC? Yes, dia kena tahu semua benda. Alright. Kemudian role and function yang kedua adalah data processing. Right, so dia akan proses from various subsystem, the sensors and payload. Kemudian role yang ketiga adalah command execution. So anything, kalau ini contoh handset tu ada capability of receiving any command from the ground station. So OBC akan read the command and then pass to other system lah. Tapi buat masa ni untuk communication ni kita tak ada uplink kepada handset, kita hanya receive je data. So nombor tiga tu kita boleh omit lah. Alright, role yang keempat adalah system health monitoring. So di mana kita OBC ni perlu monitor, perform fault detection and correction. So in case, tapi untuk handset disebabkan untuk 1 kilometer, untuk dia di-design tak ambil masa yang lama. So mungkin tak ada banyak ada error atau apa. So kalau ada error je mungkin kita tak ada nak buat apa lah. Mungkin ambil masa dalam less than 10 minutes untuk dia design. So kita tak boleh ada perform fault detection correction lah. Tapi kalau ada lebih bagus. Misal contoh tiba-tiba OBC tu hang, mungkin kita boleh letak dalam program kita, coding kita, kita buat dia reset. Right? So dekat situ nampak lebih canggih di mana dia akan reset dan dia akan mungkin after reset dia akan jadi elok semula lah. Okay. Right. So itu adalah another uniqueness of the OBC lah. Dia perlu work 24/7. Untuk satellite pun sama juga. So dia mesti ada backup juga lah. Right. Kemudian belah bawah kanan kita bagi contoh brain, kalau kita pakai Raspberry Pi Pico W. Kenapa saya letak Raspberry Pi Pico W? Sebabkan satu murah. Kalau tengok dekat Shopee dalam lebih kurang RM20 sahaja, dan dia ada semua dalam ni. Contohnya dia ada satu microcontroller atau CPU, kemudian dia ada flash memory 2 MB. Yang ni saya rasa cukup untuk handset ni competition, untuk nak save all the technical data. USB 1.1 pun okey, tak perlu nak USB-C atau 3.0, yang mana yang ni untuk give power and buat debugging. And then dia ada wireless communication module. So kalau untuk 1 kilometer, kalau boleh achieve communication wireless, kita buat test, kita boleh pakai. So tak perlu nak ada radio. Right? Okay. So yang ni OBC and CNDH. Okay. So, seterusnya adalah EPS, iaitu Electrical Power Supply. So apa ni Electrical Power Supply? Okay. Dalam buku dia panggil Electrical Power Supply, ada power system sama. So EPS adalah power source, di mana kita yang paling penting adalah bateri. Okay. Ada yang pakai rechargeable battery, ada yang pakai bateri pakai wang untuk handset. Tak ada masalah as long as dia fit dalam limitation dia lah. Alright. Usually untuk handset atau contoh CubeSat yang satelit kecil-kecil ni, dia ada constraint limitation, nama dia SWAP. So ada tiga limitation. Yang pertama adalah size, yang kedua adalah weight, yang ketiga adalah power. So yang power ni sebenarnya yang relate untuk UPS lah. Okay, so kita perlu pilih bateri yang sesuai untuk bagi power kepada handset during the descending lah, during the mission execution. Right. So ini adalah role and functionality, ada tiga. Yang pertama adalah provide uninterrupted power to all onboard handset electronics. Okay. So dia perlu untuk turn on OBC yang tadi,
microphone controller. Kemudian contoh dia akan turn on ADCS, haptic control. Dia nak perlu turn on all the sensors. So EPS bertanggungjawab besar. Kalau contoh bateri tak ada power, out of battery, totally mission to fail lah. Right? Kemudian role yang kedua, dia control charging and discharging. Right? Mungkin charging ni bila dekat ground sahaja, di mana kita perlu charge the battery and give the power. Tapi untuk the real satellite, bila launch pada space, kita ada solar cell. Apa saya sebut tadi, di mana primary untuk satellite adalah solar cell. So dia akan charge the battery, battery adalah secondary. So kemudian dia akan repeat the cycle. Nah. Okay. Tapi untuk campsite competition, terutamanya untuk MRC, kita hanya pakai battery. Kita hanya pakai battery. Dan charging tu berlaku masih dekat ground. So bila dah launch pakai roket ataupun pakai drone, kita tak boleh dah charge dah. Alright, so pastikan bateri tu fully charge sebelum kita launch. Ataupun kalau yang tak pakai bateri, pakai bateri yang barulah. Okay, so dia boleh jadi pakai bateri alkaline 9 volt atau any type of lipo battery, anything of battery. As long as fit the size lah and the weight. Okay. Kemudian role yang ketiga adalah monitor the current consumption of the load sent to the OPC. Alright. So tugas EPS ni kita nak tahu berapa current consumption. Okay. Itu adalah penting untuk pemilihan jenis bateri. Alright. Kalau biasa kita pakai power bank, kita nak tahu berapa milliamp hour, berapa mah yang kita letak kat kedai. Power bank ni berapa mah? Encik kan? Kata ya ni 10,000. Oh besar. So milliamp hour. Boleh tahan berapa lama, boleh charge handphone berapa lama. So sama juga dengan bateri, kita kena tahu berapa volt dia. Kalau contoh yang rechargeable, berapa milliamp hour dia. Okay, supaya kita boleh design, contoh kita nak fly mission tu about 30 minutes or maybe maximum 1 hour. Nak beratur apa semua, nak tunggu cuaca elok tak. Alright, so pastikan yang tu bateri tu cukup lah. Okay, so dia perlu tahu the current consumption of the onboard electronics. Okay. Alright. Kita boleh letak banyak sensor ataupun payload dalam handset. Tapi again, kena reflect berapa power battery yang kita ada. Okay. Alright. Good. Kemudian kita pergi kepada next bus system adalah ADCS, iaitu Attitude Determination and Control System. So, apa ni ADCS? Senang saya kata ADCS ni kita nak tahu the handset behavior. Macam mana orientation dia. Okay. So, apa is the role untuk ADCS? Yang pertama, dia penting untuk mission, untuk achieve mission objective. Alright. Contoh, kalau kita ada payload camera, kita perlukan stable satellite ataupun handset. So, kita perlu adakan ADCS system ni yang mana kita akan make sure dia punya handset ni dia stable, dia tak bergerak ke apa. So itu pentingnya ADCS system. Alright, so untuk achieve mission successful lah. Alright, yang kedua, role yang kedua untuk survive in the space environment, kalau real satellite, for power generation and thermal control. Alright, kalau kita launch kepada ke space, kita perlu pastikan solar panel kita menghadap ke matahari. Alright, so ADCS yang peranannya untuk menghadapkan solar panel tu kepada matahari dan dia boleh generate power dan juga control thermal. Alright. Tapi untuk MRC competition, role yang kedua saya rasa kita boleh omit lah. Alright. So yang penting yang pertama tu achieve mission objective. Untuk MRC competition, saya rasa nanti akan explain apa data yang perlu. Contohnya temperature of the handset. So itu bawah ADCS lah. Dia ada temperature sensor. Kemudian berapa acceleration dia. So kita perlu ada accelerometer. Okay, kalau tengok belah bawah kanan, itu adalah contoh sensor modul yang akan dipakai, iaitu temperature yang belah bawah bawah kanan tu yang warna purple adalah temperature humidity barometric pressure sensor. So the consists of these four data and then kita boleh calculate dia punya altitude. Alright, so basically altitude kita boleh calculate ada formula dia based on this parameter lah. Alright, so only this yang tengah yang dia kecil je. Alright, so dia boleh dapat all these four data. Alright, yang belah kanan yang warna kelabu, yang ini adalah accelerometer and magnetometer.
So chip dia tengah king. So dia ada three axes, iaitu X, Y, Z. Kita boleh tahu dia punya acceleration dalam meter per square. Alright, kemudian magnetometer meter, alright, dalam ini value lah dalam sebelah ke itu. Alright. Okay. So untuk Canset, terutamanya ADCS bus system, kita mainly untuk nak tahu dia punya altitude dengan accelerated. Kalau kita nak tahu gyro pun boleh. Gyro tu contoh berapa degree dia per second. Alright. Kita letak gyroscope. Okay. So ini apa-apa pun kita buka kepada participant apa data yang dia boleh dapat. Tapi ada yang primary mission lah nanti akan share. Saya rasa yang main dia adalah contoh apa altitude dia, duration dia, temperature. Itu saya rasa main lah. Okay. Itu primary. Alright, good. Kemudian kita pergi yang seterusnya iaitu communication. Communication bus system iaitu Canset signal. Alright, so kalau untuk satellite, the main bus system sebenarnya adalah untuk the main objective adalah untuk communication. Mungkin. Alright, sebab kalau contoh satellite tu tak ada communication, so kita anggap satellite tu mati. So communication bus system sangatlah penting supaya kita dapat data of satellite. Sebab kita tak ada buat cable kepada satellite tu, misalnya macam kereta layang-layang kan, tali. Tak ada. So kalau satellite kat space yang jauh, contoh dekat ISS ataupun MESAT dekat 36,000 km, so sangat jauh, apa medium yang kita boleh tahu satellite tu hidup ke tak? By communication. Alright, so communication subsystem ni sangat penting lah. Alright, so apa dia punya role? Yang pertama, kita nak confirm Canset survival. Alright, kalau na'udzubillah lah, masa pertandingan tiba-tiba dah deploy daripada roket ataupun daripada drone, Canset kita tak dapat data kat kawasan. So mungkin kita perlu check balik, mungkin radio tu rosak atau bateri pun dah habis. So itu kita boleh confirm sama ada Canset survival. Alright, role yang kedua untuk kita terima telemetry data. Okay, so communication ni sebenarnya ada dekat satellite punya bus system. Kemudian dekat ground pun kita panggil ground station. Alright, so telemetry data tu come from the Canset. Apa data dalam onboard the Canset kita akan receive dekat ground station. Alright, nanti dalam requirement shared by the committee, dia akan highlight lah telemetry data ni. Okay. Role yang ketiga, kita nak control the Canset. Ini kalau kita boleh send uplink to Canset. Alright, contoh kita ada active control system ataupun ada propulsion. Okay. Tapi Canset kecil, tak adalah propulsion. Kita control misalnya contoh daripada ground station, kita hantar uplink command kepada Canset. Canset, please turn x-axis berapa degree. So kita boleh hantar daripada ground station. Itu apa yang kita practice untuk real satellite lah dekat space. And contoh satellite yang main satu, okay, kadang-kadang dia akan lari daripada dia punya location, position. So daripada ground, main sat punya ground station dekat mana? Dekat Cyberjaya. Kalau ada yang berminat boleh pergi visit. So ada ground station operator dekat situ, dia akan bagi tahu dekat main sat ni satellite, okay, please move a bit proper meter. Alright, so dia boleh control. Tapi untuk komputer ni, role yang ketiga tu kita boleh omit lah. Alright. Role yang keempat adalah to get additional information of the Canset to the ground station. Okay. Ini pun penting sebab communication ni kita via wireless. Wireless means that dia ada frequency dia. So kita tahu kalau kita send contoh uplink data kepada satellite, kita tahu berapa jarak. So daripada situ kita boleh tahu jarak dia. Ataupun kita letak dalam onboard tu, kita letak GPS. Alright, so kita boleh tahu koordinat lat and long, kemudian distance dia kat mana. Alright, so again lah, GPS tu pun adalah satellite. So kita letak sensor dekat dalam handset, dia akan communicate dengan GPS satellite dekat tepi. Alright, so ada dua satellite ni. Okay, untuk Canset bus system, dia consists of radio transceiver and antenna. Alright, yang belah ke kanan lorong transceiver.
Right, so ini contoh saja, boleh pakai any type of transceiver. Right, transceiver ni kata mudah dia adalah radio lah. Right, so radio consists of transmitter dengan receiver. So kita combine transmitter dengan receiver, nama dia adalah transceiver. Right, so bila kita beli radio module atau transceiver module, pastikan kita beli sekali dia punya antenna. Right, apa jadi kalau kita tak kena dengan antenna, radio tu boleh rosak. Itu paling worst case lah. Alright, sebab power tak tak transfer to the antenna lah. Alright. Kemudian kita tak dapat data lah. Alright, sebab dia tak ada antenna. So basically kalau beli modul, dia akan datang antenna. Tapi check. Ada juga kita beli dia tak datang antenna. So dia jual separately. Okay, so antenna ada banyak-banyak jenis. Ada yang wired macam ni. Ada yang jenis patch. Dia letak kat body pun boleh. So any type of antenna, as long as dia sama frekuensi dengan radio. Ha, itu yang penting. Ha, jangan pilih contoh kita nak ambil antenna besar. Apa ni? Astro piring besar. Kita nak tak piring dekat handset. Boleh, tak ada masalah. Tapi again, kita nak tengok requirement dia muat ke tak. Kan? So kemudian tahu juga piring tu berapa frekuensi dia. Radio kita beli contoh frekuensi kita 433 MHz. Kita punya antenna contoh 2.5 GHz. So dia tak boleh nak transmit. Okay, dia tak sesuai. Kita kena matchkan dia. Alright. Okay, so itu basic pasal communication lah untuk concept. Alright. Ada satu lagi saya tak masuk dalam slide, iaitu payload. Sebab payload ni adalah secondary mission ataupun optional kepada untuk competition MRC ni. Di mana payload ni boleh jadi contoh macam paling senang adalah kamera lah. Right. So participant boleh letak any type of camera as long as bateri cukup, power dia cukup, size dalam dia cukup, weight dia cukup. Alright. Itu adalah optional. Saya tak letak sini sebab takut dia jadi compulsory. Okay. Apa yang saya bincang kat sini, ini adalah compulsory lah. Dia ada all the four bus system dengan structure. Ini memang compulsory. Okay. Alright. Kemudian kita pergi kepada next slide adalah Tansat System Design and Verification. Okay. Yang ni dalam nanti rules and regulation ada mention about this. Cuma saya nak terangkan lah apa tu system requirement, apa tu design requirement, apa tu verification requirement. Yang ni penting sebab kalau kita follow the system engineering yang V diagram tadi lah. Alright, so dia ada system requirement, how the system achieve the objective. Alright, so system dia adalah CANSAT. Betul. So kemudian kita ada system, kita ada subsystem. Subsystem tu bus system lah lebih kurang. So how the system integrate with the other bus system and the environment. Environment ni boleh jadi kalau the real satellite, ya space lah. So kalau dekat space ni environment, dia very harsh, iaitu temperature could be like hundreds of degree C. Okay, kemudian ada radiation, radiated. So dekat space lah. Kalau contoh, kalau untuk campsite competition, environment dia could be temperature juga. Okay, mana tahu dekat atas kan lagi panas. So kat bawah mungkin kita rasa 30 degree, kat atas boleh jadi sampai 40-50 degree. Tak lagi dekat dengan matahari kan. Right? So macam mana tindak balas kita punya sensor tu. Alright, kita kena tengok spek dia, data sheet dia. Dia boleh tak dalam range of that temperature. Okay, kemudian with other bus system, the OBC, the ADCS, COM, lepas tu dia punya EPI. So ini kita kena tahulah system requirement. Alright, yang kedua adalah design requirement. Okay, how the system works in the design. Alright, kita kena tahu macam mana dia works. Contoh design dia, kita tahu dia connect contoh OBC dengan ADCS. Macam tadi, via communication atau interface dia. Contoh dia pakai UART. So normally untuk the low level punya interface connection communication ni adalah UART, ada I2C, ada SPI protocol. So normally ada tiga ni lah. Boleh juga kita pakai CAN. CAN ni biasa pakai untuk otomotif lah. Tapi untuk satellite pun ada juga projek yang pakai CAN. Kalau high level contoh pakai USB. Alright. Kenapa kita tak pakai USB? Satu, USB power dia tinggi dan dia quite marquee lah, besar sikit. Ada juga interface kita pakai LAN ataupun internet untuk speed communication boleh jadi sampai 1 Gbps sangat laju. Okay,
So itu yang tiga basic ni lah, kita fokus pada yang tiga, iaitu UART, IQ, SPI. Kalau can bermula dengan cepat. So kita nak tahu macam mana dia work. Alright, buat block diagram, kita tengok OBC sambung kepada DTS, contoh dia pakai UART, okay good. Kemudian pergi kepada COM, dia pakai apa pula? SPI. So kita kena tengok dekat kita punya OBC ni, dia punya interface port dia cukup tak? Pin dia cukup tak? Kalau tak cukup, kita kena pakai OBC yang lain. So itu kita kena take off lah. Okay. Kena design dia. Okay, yang ketiga adalah verification requirement. How to verify the design of the system. Right? What is the range of the design parameter? Okay. Okay, macam mana kita nak verify the new requirement? Contoh, method apa testing, functional test yang kita buat. Right? OBC, kita nak test dia apa? Kita nak test dia, dia boleh tak integrate dengan other parts EDCS. So, kita nak tengok UART dia function ke tak. Kita buat coding. So, kita kena highlight macam mana kita nak buat dia punya test. Alright, ada yang nak tanya ke? Sorry. Tadi. Ada yang open mic. Alright, verification requirement next tu adalah what is the range of design parameter. Alright, kita mesti ada range dia, parameter dia. Contoh, kita nak verify sensor kita ni boleh baca contoh berapa degree. So, bila kita launch dalam sistem kita, temperature ni je kita boleh baca. Kalau temperature lagi tinggi atau lagi rendah, dia tak boleh baca. So, itu pun kita kena tahu dia punya range parameter lah, design parameter. Alright. Ini adalah CanSat functional test. Alright, ini adalah contoh lah. Alright, apa functional test ni? Dia perlu verify all the system and design requirement. So apa yang kita dah highlight kat system design requirement the previous slide, so kita perlu verifykan dia. So kita perlu buat functional test. So test ada dua jenis. Satu adalah unit level, yang kedua adalah system integrated level. Okay, sebabkan saya mention tadi kita ada structure, ada OBC, ada EPS, apa lagi? Ada EDCS, ada connector. Kita test unit level. Macam tadi sistem engineering vehicle diagram tadi, kita buat unit level dulu. Dah dapat unit level, dah cantik, dah boleh connect, baru kita integrate semua. Alright, what happen kalau kita ada satu OBC, kemudian kita dah connect all the bus system. So kita tak tahu kat mana dia punya issue dia. So better kita test unit level dulu, baru kita integrate all. Sebab based on experience memang macam tu. Even though real satellite project saya yang experience untuk bina UI time set 1, kita buat unit level dulu. So setiap ketua untuk bus system tu, dia buat dulu test dia. Dah jadi, dia panggil ada bus system, jom kita integrate. So daripada situ baru kita nampak good practice lah. Alright, ini adalah contoh dalam table. You boleh apa, participant boleh buat table masing-masing macam mana nak buat dia punya verification dia lah. Contoh kat sini OBC punya operation, pin control. So target component dia mungkin ini unit level lah. Alright, so OBC. Alright, dia nak macam mana program load execution, dia boleh tak program, boleh tak load kan. Kemudian dia punya GIO pin control. So pin dia tu boleh tak integrate dengan yang lain ke. Alright, so result dia apa, remarks dia apa, kita buat catatan. So ini adalah the list that participant can do lah untuk functional test. Kita kena check satu-satu. Okay. Contoh yang kedua, verification adalah power budget table. So kita buat untuk, contohnya untuk EPS, kita buat power budget table. So kita buat dalam Excel table. Alright, OBC, berapa power voltage dia pakai, berapa current dia pakai, berapa watt. So formula saya buat. Berapa lama dia turn on, so watt hour. So to energy. Okay, so kita buat power budget table supaya kita boleh verify kalau dalam masa sejam, bateri ni cukup. Kita boleh confident. Alright, so ini adalah penting dalam system engineering lah. So method dia dalam system integrated test. Alright, kemudian verification yang seterusnya adalah contoh ini untuk ADCS. Kita ada gyroscope sensor test. Okay, so kita ada ADCS dengan structure. Kenapa kita perlu structure dia? Sebab kita nak tahu pergerakan structure tu sekali lah. Kan? Okay, so ini adalah between ADCS dan structure lah. So method dia, contoh macam mana kita nak tahu gyroscope, paling senang adalah pakai tangan je lah. Kita gerakkan dia, kita tengok graf gyro dia, dia akan pusing berapa degree per second. Alright, kalau kita ada facility atau machine yang equipment yang canggih macam rotating table test,
letak kat table tu, dia akan pusing. So kita akan nampak dia punya graf dia, dia memang akan bergerak. Okay. So kita kena test satu unit level dan seterusnya sistem integrated level. Okay. Right, sebab saya rasa ada banyak phase untuk CANSAT ini kategori. So setiap phase tu mungkin akan ada you kena bagi tahu result dan mana. So ini membantulah during the competition. Okay. Right. Saya rasa ini last kot. Okay. Right. So untuk CANSAT mission operation and profile. So untuk competition MRT kita ada dua. Yang pertama launch by CAT. Okay, launch by rocket belah kiri. Alright. Kita pergi 1 kilometer untuk competition MRT. So kita letak CANSAT kita dekat body of the rocket. Alright, kemudian ke launch dah sampai the certain altitude, kemudian dia akan release, dia akan deploy. So start CANSAT tu akan keluar, parachute pun akan terbang, apa mengembang, kemudian kita akan start communication. So dekat sini ada ground station. Okay, kita akan buat communication lah dengan CANSAT kita. Okay, kalau contoh kita ada GPS sensor, dia akan communicate dengan GPS. Ini yang saya sebut tadi. Alright, kemudian CANSAT akan descend. Alright, so yang ni adalah autonomous flight. So garisan ni menunjukkan path lah. Dia bukan macam naik layang lah tadi. Okay, path ni. Alright. So dia adalah autonomous flight, kemudian kita boleh dapat dia punya position, direction, measurement and all the telemetry data, kemudian finally dia akan jatuh kepada target point. Okay, so mungkin nanti komite akan bagi tahu target point dia dekat mana semua. So kita akan target, kalau makin dekat dengan target point mungkin itu akan bonus smart lah. Ini mungkin komite akan explain lah. Sama ada ke target point ataupun buat masa ni tak ada. I believe mesti ada lah target. Alright. Okay. Kategori yang kedua. Yang ni kategori yang belah kiri. Sorry. Kiri adalah kategori kedua. Yang kanan adalah kategori yang ketiga. Yang ni adalah contoh daripada Mostar. Gambar Mostar. Ini daripada Mongolia. Ini lightmate saya yang dekat Mongolia. Dia baru je buat competition ni. Dia pakai drone. So ini contoh drone. Saya tak pasti untuk MRC ni dia pilih drone yang sebenarnya. Berapa banyak rotor dan sebagainya. So yang penting saya nak highlight dia ada port. Alright. So port ni penting untuk bila dia dah contoh sampai the height, kemudian dia akan release and then dia akan jatuh lah. Free fall ke bawah. Alright. So high chance untuk success sebenarnya adalah untuk kategori yang ketiga. Okay, sorry, ni launch by. Sorry, ni drone. Ada typo. Alright. So high chances untuk nak access adalah by drone, sebab drone kita control pakai remote. Kalau by rocket kategori 2, anything happen to the rocket, kalau meletup ke apa, punya jenset pun akan meletup jugalah kan. Alright, so tak apa. Menarik juga ada pelbagaikan kategori untuk kita nak tengok lah competition ni yang terjadi. Alright, so dua-dua untuk operation and profile saya, I believe sama je. Yang penting kita ada team yang jaga dekat ground station dulu, supaya bila once the CANSAT release, so the ground station dia mesti dah ada data. Kadang-kadang sebelum dia nak naik pun, contoh roket dekat bawah sebelum nak launch pun kita dah boleh dapat data. Right? Tapi yang penting bila once dia dah deploy, yang ni kita nak tengok data dia dapat ke tak. Alright? So sama juga dengan yang tak lebih. Okay, and dua-dua pun kena ada parachute supaya kita ada ambil masa dalam berapa several minutes untuk kita collect all the telemetry data. Itu ada dalam pemakaian. Okay, kalau lah na'udzubillah tak ada data right receive ke bawah, mungkin kita boleh buat post function flight review kan. Kita tengok apa problem dia. Kalau dapat verify, mungkin adalah pemakaian dekat situ lah. Okay, sebab again buat satellite, from my experience buat satellite ni adalah risiko yang tinggi. Ini baru CANSAT, iaitu terbang ke 1 kilometer. Bayangkan kalau the real satellite project kita launch kat 400 kilometer and above, langsung itu sangat menyedihkan lah.
Alright, tapi kita try our best, kita test as much as possible on the ground so that all the functional tests done by the participant, and bila kita nak launch 21 km, kemudian kita dah yakin dia akan work lah. So buat banyak functional test on the ground, make sure 100% kita akan work. Kalau kat ground pun 90% successful, so kita tak boleh anggap bila kita launch dia akan pakai. So itu based on luck saja lah. So kita try our best kat ground, kita buat function test, all the function test kita highlight, dia tick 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 tick. But kita OBC okay, kita dah test. Alright, semua. Alright, so kita boleh yakin bila dah launch during competition, kita dapat berita. Alright, so itu sahaja untuk CanSat competition. Saya rasa tak sangat detail, tapi I believe cukup untuk all the participant nak tahu the basic knowledge of CanSat, apa yang ada dalam CanSat tu. Alright, kalau ada apa-apa Q&A, I open the floor for any question and discussion. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Doktor, ada question dekat ada. Chat box. Kat chat box. So, okay. You, good. Oh, ini adalah technical team. Saya tak nampak sebab dia technical team yang menolong saya untuk sediakan rubric and everything. Sorry. Chat box. Okay. Nice. Ada apa soalan? Okay. Ada. Kalau com ni tak pasang dan kita ambil data after dia tak done, boleh ke? Alright. Good, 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 good question. Saya tak pasti student ke, sekolah ke atau advisor. Encik Syamal Fazlat. Alright. Good question. Kalau com tak pasang. Alright. The thing is, untuk satellite, communication bus system ni adalah compulsory. Sebab kita nak, dalam rasanya nanti ada rules and regulation, kita perlu ada telemetry data. So telemetry data means that kita kena ada real communication between the CanSat and ground station. So kalau kita tak pasang communication radio transceiver, so kita tak boleh nak dapat real data. Okay. Dan saya juga nak highlight juga, betul kita ada real communication, kita juga akan save dalam flash memory dalam CanSat. So kita nak buktikan real data dengan yang kita dapat masa kita nak retrieval tu, kita nak compare. So dua-dua perlu ada, real communication data dengan yang safe data. So berjawab balik soalan tu, kalau com ni tak pasang, tak boleh. Alright, okay. Sorry. Alright. Is it possible to use other than RP, RPI untuk microcontroller? Contoh, I don't know. Good, good, good. So betul, boleh pakai apa-apa saja. Yang tadi adalah contoh. Okay, nanti saya rasa komiti akan bagi tahu, kita akan bagikan CanSat kit. Alright, CanSat kit under development lagi. Alright, nanti kita akan pass insyaAllah by Julai. So saya akan develop CanSat kit. So kita akan bagi microcontroller yang kita rasa boleh pakai. Tapi kalau participant nak tukar kepada contoh Arduino Uno, boleh, tak ada masalah. Alright. Mungkin dia dah familiar pakai Arduino Uno, Uno kan. Tapi again, kita nak tahu dia punya limitation dekat dalam CanSat. Kalau yang saya tahu Arduino Uno yang besar tu, mungkin nak letak pasir sistem lain mungkin tak muat. Boleh pakai Arduino contoh mini, nano kan, dia kecil. Alright. So any microcontroller atau microcontroller, so tak ada masalah. Boleh. As long as chip limitation. Okay, soalan seterusnya daripada Erifin. Alright, all the components provided. Yes, yang ni saya bagi tahu tadi lah, ada CanSat kit nanti kita akan bagi untuk kategori 2 dengan 3. 3 memang kita akan bagi, yang kedua pilih sama ada nak telemetry ataupun CanSat, saya tak ingat. Nanti mungkin para komiti akan explain benda ni lah. Alright, akan provided the necessary yang boleh kita buat untuk CanSat. So additional you guys boleh masukkan, tak ada masalah, tak ada apa-apa rules. Tapi yang kita provide yang minimal requirement yang boleh achieve. Alright. Good. Okay.
Saya harap yang tadi Encik Syamal dengan Encik Rifin saya menjawab soalan eh. Kalau perlu ulasan boleh unmute dan siapa boleh macam. Alright, next Ashwin. If we include camera payload, is it possible to transmit the image data using radio transmitter LoRa or Wi-Fi? Which is one? Oh, okay. Ini macam nak minta advice. Alright, good. Kalau kita tak camera payload, kita kena tahu berapa banyak data yang kita save. Okay, kita suka letak payload yang, I mean, like 20 megapixel. Even our phone can be like 30 megapixel, right? But kita kena tahu dia punya save image data, how big is it? Is it 100 megabyte? Even 1 kilobyte is quite difficult to transmit to the ground. Believe me, even for the real satellite, the one that I developed, the UITMSAT 1, 1 kilobyte also difficult. Right, so again, kita nak tahu data tu kita nak transmit real time atau masa retrieval. Masa retrieval pun okay, tak ada masalah. Tapi soalannya, is it possible to transmit image data using radio transmitter LoRa or Wi-Fi? Kalau Wi-Fi, yes, sebab speed dia tinggi. Kita tahu frekuensi Wi-Fi berapa. It can be 2.4 or maybe 5 gigahertz. Tapi untuk LoRa, very limited. So paling tinggi BPS dia, I believe, 120 bps, so dia sangat minimal dan byte per second dia pun sangat. So itu again feasibility of the radio yang kita pilih lah, that we choose. So you boleh study kalau nak juga, if you really want to include the camera payload and you want to have a real transmission, pandangan saya LoRa is impossible, but kalau Wi-Fi possible. Right. Good. Tapi again lah, kena tahu Wi-Fi boleh tak listen kalau 1 kilometer. Ha, so itu kena buat test. Mungkin nak letak ada booster ke apa kan untuk Wi-Fi nak sampai 1 kilometer kan. Right. Good. Shrin, I hope I answer your question. If anyone have a question, please. Alright, follow up the question from Ashwin. So it's best to just save in SD card. Okay. untuk flash memory, yes, kalau senang untuk student, sekolah rendah, I believe SD card memang sangat senang lah sebab dia inject. Tapi again, kena tahu, dalam contoh body rocket lah, kalau dalam apa ni, kalau kita kategori ketiga by drone, saya rasa the vibration is not too severe. Kalau untuk roket, it's very severe. So kalau kita tahu SD card dia punya connector adalah contoh push kan, push SD card. So if anything happen during the launch, the SD card might be eject, betul? So you kena ada safety dekat situ, design supaya contoh letak glue, kalau simple kita letak tape kan. Alright, so kita kena letak kat situ supaya dia tak eject. Itu sangat penting sebab kalau tiba during the launch, boleh tiba SD card tu terpanggal, so kita dapat semua data. So itu kena hati-hati. Dan SD card lebih senang sebab dia plug and play. You dah dapat data nanti during recovery, masuk dalam laptop, you dah dapat data. Even in real satellite, kalau saya boleh tambah, in real satellite, kebanyakan kita tak pakai SD card. Kenapa? SD card dia low tolerance untuk radiation. Right, so data boleh jadi corrupted. Right, yang kita pakai sekarang ni sebenarnya senang corrupted. Tapi dia ada grade, ada industrial grade, space grade, right, yang kita pakai untuk iPhone kita bukan industrial grade pun, untuk normal grade, so lagi mahal. So untuk radiation, untuk competition ni tak ada apa-apa effect lah. Cuma yang saya nak bagi tahu effect dia during the launch, kemungkinan sikat tu boleh detect. So itu kena be careful lah. Alright, good Ashwin, I hope I answer your question. Okay, soalan daripada mana? Doktor akan ajar kami develop coding ke atau coding dah free solve just coming in saja? Alright, yang ni masih dalam discussion dan I believe daripada
mungkin Dr. Zuraidah ada tahu, kita akan bagi coding tu supaya you boleh just plug and play, especially for the school lah. Alright, mungkin you daripada yang given all the coding, the development capacity. Sorry. So you just plug, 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 and then tengok, oh, okay, boleh function. So the rest mungkin you boleh try nak upgrade. So ini kita akan confirmkan nanti. Saya rasa ada lagi session untuk kita nak explain. Right. Terima kasih untuk yang mana. Right. Ada question? Good. Ada banyak question. Seronok menjawab. Anyone question? Ha, baru dalam berapa? 6-7 question. Question yang lain. Tadi ada Dr. Zuraidah, kalau ada apa-apa nak tambah. Ataupun Farah. Sorry, apa dia soalan tadi? Tak ada soalan. Cuma kalau nak tambah apa-apa. Cumanya yang soalan daripada ni lah. Dia kata coding ni kita boleh bagi je ke? Kan? Nah, so saya rasa hari tu kita ada discussion. Untuk sekolah insyaAllah kita... Sebab macam sekolah ni memang kita sebab yang ni kan kalau kita ingatkan dekat Malaysia ni benda ni benda baru kan. Betul. Benda baru. So memang itulah fungsi kami sebenarnya. Sebabnya kita buat dia competition ni bukan hanya setakat nak compete, tapi sebenarnya kita nak educate. Maksudnya kita sama-sama belajar. Itu objektif kita sebenarnya. Setuju. Cuma pelajar universiti mungkin dah lagi kira. Jadi kena survive sendiri. Mungkin tapi kita dengan kita, kita akan bantu lah. Kita akan bantu. Jangan risau. Kita akan bantu tapi kita akan bantu lah. Tapi maksudnya yang kalau student sekolah tu memang kita akan orang kata lebih ni lah kita akan sebab tu kita bulan 7 nanti kita ada yang face to face punya ni, yang di mana nanti sekolah akan datang ke Hamrel, ke UiTM Shah Alam untuk sesi yang begini. Alright. Sesi face to face. Terima kasih Dr. Zuraidah. Tambah komen. Anyone have a questions, please? Mungkin ada hari tu pun ada yang tanya, tak tahulah. Yang tanya session yang dulu tu ada kat sini ke tak. Ada apa perbezaan antara telemetry dengan kanser? Saya rasa itu adalah soalan, tak tahulah, famous kot yang tanya, even kat saya pun. Telemetry adalah part of dalam subsystem, sebab telemetry ni adalah term untuk kita dapatkan the housekeeping data. Alright, tak kisah medium dia untuk handset atau any other satellite ataupun roket. So telemetry can be embedded dalam roket juga, can be embedded dalam hand satellite, handset. Alright, so itu adalah perbezaan yang jelas lah. Alright, telemetry dengan handset. Sebab apa yang ada dalam telemetry basic adalah contoh dia punya altitude, dia punya acceleration, dia punya gyro. So itu juga apa yang ada dalam satellite. Okay. Dan telemetry juga perlu ada communication supaya kita dapat data itu kat ground station. So sama juga untuk satellite, kita ada communication. Cuma untuk handset, yes, dia bentuk dia hand, dia tak boleh ubah. Alright, kalau telemetry can be anything. Alright, soalan next daripada Jefin Azaman. During session, apa yang sekolah perlu bawa? Alright, yang ni nanti Dr. Zuraidah akan can explain kot. Apa yang perlu bawa? Mungkin bawa diri ke atau kena bawa tools ke? Of course kena bawa sedikit ilmu.
Sedikit ilmu. Sedikit ilmu maksudnya dia dah study sikit lah. Maksudnya kan sebab tu kita plan bulan 7. Maksudnya kan kelas kita awal bulan 6. So maksudnya pelajar study dulu sikit dengan mentor study. Nanti bila datang bulan 7 tu maksudnya kita bantu untuk nak solve. Sebab tu masa tu juga nanti kita akan bagi yang kita kata provided kit yang kita akan provide untuk each kategori itulah. Maksudnya nanti bila dia dapat kit tu, dia dah pun dah tahu apa benda yang dia dapat, apa benda nak kena buat, kan. Betul. Tak adalah nanti masa datang nanti maksudnya kena macam ada kena repeat sesi yang macam ni lagi, kan. Macam tu. Betul. Maksudnya dia dah ada knowledge dah masa datang tu. Agree. Itu yang penting. Alright. Saya tambah sikit Encik Irfin. Mungkin boleh tengok balik sesi recording ni. Apa yang saya dah explain. Kemudian kalau ada persoalan juga, mungkin tak tahu saya ada medium untuk nak WhatsApp ke apa ke, ataupun directly nanti bulan 7 nanti terus directly tanya. Kami harap peserta dah study dulu supaya nak lebih lancar dan tak perlu ambil masa yang lama during the physical hands on. Right, good. Soalan seterusnya daripada Fauzan Kauki. Untuk structure memang guna team minuman atau boleh team building? Macam saya sebut tadi, tak ada masalah. Saya rasa tak ada requirement. Hanya requirement dia, size dia dengan weight dia. So kalau nak buat 3D printing, boleh. Tak ada masalah. Contoh sekolah atau universiti ada equipment tu, boleh buat. Itu pun lagi menarik supaya nampak ada variety. Dan mungkin you boleh tulis buat logo, pakai 3D printing and anything lah. Kalau pakai tin pun okay. Tapi again lah, kita nak tahu masa during contoh launch pun, contoh ni by Rocket kategori 2, 3D printing tu, material dia pakai tu okay ke tak, dari segi vibration dia, takut dia pecah ke apa. Alright, and then during dia descending, bila dia touchdown, walaupun ada parachute, mungkin ada impact, sama ada dia survive ke tak. Itu pun nak kena test. Alright, tin normally aluminium pun dia sangat nipis. Based on our testing, initial testing before, dia bila jatuh quite high impact, so board tu dia jadi dalam tu, internal board dia jadi macam disconnected. So even pakai tin minuman pun nak kena design macam mana bila dia descending tu board tu still intact. Alright, so harap menjawab Fauzan Syauki. Seterusnya Muhammad Firdaus Syauki, dia beradik kot ni. Alright, Doktor, saya nak tanya boleh guna language apa jika kita kena coding sendiri dan Arduino Uno sesuai ke? Alright, saya rasa ini sama dengan soalan tadi. Coding language apa? Yang ni kita tak ada specified nak pakai coding apa. Kalau contoh RPy Pico, kita boleh pakai juga Arduino IDE iaitu C++. Saya harap siapa yang dah pakai Arduino Uno ataupun anything Arduino yang pakai Arduino IDE as a software, yang itu adalah language C++. So C++ adalah the basic language lah. Tapi kalau yang dah senior, contohnya kita pakai C dulu lah, yang lama punya C. So C++ lebih kurang sama. Kalau nak pakai Python pun boleh, tak ada masalah. Itu depends dekat kita punya OBC, kita punya microcontroller. Kalau dia support untuk pakai Python, nak pakai Python boleh, tak ada masalah. Okay, kita open. Tapi mungkin yang nanti kita akan bagi kit, setakat ni saya bagi yang paling senang iaitu C++ lah, pakai Arduino IDE. Alright, good. Saya harap menjawab soalan Muhammad Firdaus Syauki. Seterusnya, Ashwin. Actually, in terms of presentation of telemetry data and GPS data, do we need to present in a graphical form and in UI? Do we need any ground station software? Good question, Ashwin. So, untuk ground station, nanti akan share rubrik kot saya rasa. Dr. Zuraidah dengan komiti akan share. Kat situ mungkin kita tengok kalau ada UI mungkin ada extra mark. Lagi better untuk kita nak present, betul? Boleh buat the easiest UI, contoh graph, kemudian altitude, mungkin ketinggian macam mana. Tapi yang paling penting adalah raw data dia, supaya kita nak tahu raw data tu satu real time ke tak. Jangan tiba bagi telemetry data yang dah save punya data. So kita boleh check sama ada dia save ataupun real. So pastikan dia real data, dia ada timestamp kat situ. Alright, dan GPS data. So kita dekat komiti dekat sana nanti kita dah tahu GPS tu apa semua, kan. Berapa koordinat along dia. So tak boleh nak tipu kat situ lah. Alright. Kalau buat GUI,
we encourage to do DUI. If not, if you can show us the raw data from the ground station, is I think already in. Okay, so do we need any ground station software? If you create the UI, yes, it is considered as a software. If not, you can just use the serial monitor of Arduino IDE. I think that's the least that you can do. Good. Right? Good. Thank you, Adrian, for the question. Banyak tanya. Saya suka orang yang tanya. Alright, other question? Kena tanya ni, okay. Dr. Hasif ni susah tau kita nak tangkap nak tangkap dia. Susah kami. Itulah. Nak tangkap pakai jurat. So, ambil peluang untuk tanya. Yes, any question. Tak kisah soalan tu masuk akal ke tak masuk akal, saya suka jawab. Lagi student sekolah kan, mungkin headset ni sangat-sangat baru. Tapi sebenarnya, from my experience, sebelum ni pun ada competition dekat Malaysia, contoh yang saya sebut daripada MISA ataupun sebelum ini nama dia Angkasa, Malaysia Space Agency, dia ada buat competition nama SiswaSat. Sebelum ni dia buat kepada university dan recently, I think last 2 years dia buat, sebelum COVID ke masa COVID, dia buka open kepada student budak sekolah menengah. So I believe daripada competition dulu, nampak sekolah pun very good, I mean, bila buat projek. Nama dia SiswaSat tapi basic dia sama, iaitu headset. Okay. Betul, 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 betul. Doktor, saya nak tanya kan? Boleh, boleh, boleh. Sorry, boleh kenalkan nama. Saya Syahmal. Okay, dari mana? Sorry. Saya daripada UniKL. UniKL, okay, good. UniKL mana tu? Boleh tahu? UniKL MFI. Alright, good. Soalan? Nanti masa kita set up untuk dapatkan data daripada ADCS tu kan? Okay. So data tu nanti akan kita nak dapatkan live data kan? So betul. Maksudnya dia akan terus read ke dalam komputer ke dalam phone ke, macam mana dia punya maksudnya software, kalau ada like additional software ke macam mana ke dekat phone ataupun komputer tu? Good. Alright. Sama. Saya rasa lebih kurang ada satu soalan dengan yang datang dalam message tadi. Okay. Real data, yes. Kita perlu dapat real telemetry data. You boleh guna ground station, mungkin pakai phone boleh, tak ada masalah. Kalau you boleh create the apps, kan ada juga yang boleh buat nak apps. Tapi I believe kalau pakai handphone means that dia connect by wireless, by Wi-Fi. Betul. Kalau pakai PC, alright, kalau pakai PC means that apa yang you pakai, contoh transceiver LoRa dekat dalam handset tu, you kena beli dua lah kan, satu untuk dengan satellite, satu untuk dekat ground. So frekuensi yang sama dua-dua. Kalau dekat handset pakai 433 MHz contoh LoRa, dekat ground kena pakai 433 MHz. Kalau kita pakai lain MHz, kita tak dapat data ni. Alright, so kalau kena dekat PC, kita boleh pakai directly Arduino IDE, kita buka screen monitor, kita boleh nampak data. Raw data, that's the basic can do lah. Kalau kita nak develop UI, dia keluar graphical, anything like graph or like meter, I mean meter naik, meter turun, macam greater kan. So anything, it's possible. I think if you did, if you are doing UI, I think the marks will be increased lah, sebab dia ada rubric kat situ. Okay, Syamal. Okay, yeah, terima kasih. Alright, sama-sama. Good. Boleh buat UI. UniKL Terror buat UI. Okay, good. Next, Fauzan Syauki. Alright, okay, ada soalan seterusnya. Maaf doktor, data telemetry itu termasuk altimeter, IMU, GPS atau ada ni? Alright, nanti rasa komite akan share the punya rules and regulation. So, apa data telemetry yang wajib? The compulsory data, telemetry data. Saya rasa tak berapa nak ingat. Mungkin nanti Farah akan show kot. Yang saya ingat adalah call sign, right, telemetry data, call sign tu yang penting, ataupun handset name, satellite name, untuk menunjukkan itu adalah satellite you lah yang ditransmit. Kemudian altitude, kemudian acceleration,
Kemudian apa lagi? Temperature. Saya rasa tu lah. Mungkin ada yang lain nanti akan confirm by committee. Right? Kemudian untuk pengurusan frekuensi telah ditekak tu setiap team dan boleh kami guna frekuensi 115 MHz. Good. Alright. Good question, Fawzan. Boleh. Tak ada masalah. Tapi sebenarnya frekuensi ni dia tertaluk pada MCC. Kita sebenarnya tak boleh sesuka hati memakai frekuensi tu. Alright. Kalau mungkin student sekolah tak berapa tahu tapi student university perlu tahu. Anything yang related to frequency, dia kena tengok rules set by MCC. Setahu saya untuk LoRa application on the ground, kita boleh pakai 433 untuk Malaysia. 915 untuk negara luar. Tapi kalau untuk competition, I'm not sure kalau tiba-tiba kena saman ke apa, diorang ada hak untuk nak saman lah sebab 915 MHz untuk Malaysia pakai untuk ada things lah, ada application. Alright, so better pakai 433 kalau tanya tu. Tak ada pengkhususan, cuma ini adalah advice. Kalau you dah beli 915 MHz, rezeki tak kena ada apa-apa sebab untuk kami, kami tak ada set frekuensi apa tu semua. As long as you boleh transmit the same data. Tapi untuk orang kata term keselamatan tu, kita better jangan ganggu lah. Maksudnya sebab okay, macam saya kata tadi, Malaysia Rocket Competition ni kita kan orang kata baru nak marakkan di Malaysia ni, so kita kita avoid kontroversi. Kan, nanti takut nanti disebabkan that frekuensi yang kita guna tu ada partisipan yang guna that frekuensi tu certain body akan trigger dan disebabkan that issue next year kita tak boleh buat. Tak biasa kan? Sebab kita kalau boleh, sebab benda ni kan untuk benefit kita bersama kan, untuk kita nak imarakkan culture tu di Malaysia, di sini. Jadi kalau boleh kita cuba avoid term yang kontroversi yang macam tu. Alright, good. So rasanya dah conclude yang 9500 tak boleh pakai lah. Right. Better kita boleh masuk kot dalam regulation, mungkin kita setkan 433 or any amateur band kita boleh letak kat situ. Sebab 915 bukan amateur, saya rasa itu lebih kepada, saya rasa macam ada ESM, DSM kot yang kita. Alright. Okay, Fawzan harap menjawab. Okay, so no, banyak soalan. Ada lagi soalan? Tim dari UiTM tak ada ke? Dari UiTM ke? Alright, sekiranya tempat 3MHz ada, berbeza frekuensi Malaysia untuk setiap tim. Yes, okay, good. Fawzan, betul. Consider about this. Kalau semua pakai 4D3, itulah kita sebut. Kita kena ada call sign. Di mana nanti kita tahulah satellite canset mana yang sekarang tengah turn on. So kita akan pakai juga receiver yang boleh ada full duplex, di mana kita boleh terima pelbagai frekuensi daripada pelbagai canset. So contoh team A, B, C tiba-tiba turn on. So kita akan ada kat ground station kita sendiri, kita akan buat juga, komite akan buat juga ground station di mana dia boleh capture all the three lah, team A, B, C. Sebab normally yang saya tunjuk yang tadi, yang apa LoRa tu, dia hanya one way communication, dia boleh receive only one 4D3MHz data. Tapi so memang dia akan affected lah untuk frekuensi perbezaan ni. Betul. So kalau nak untuk communication nanti, kita akan galakkan untuk setiap apa team yang nak launch, time tu je baru dia on supaya kita boleh tahu yang tu. Ya, betul. Sebabnya nanti kalau saya bagi gambaran pada hari pertandingan tu nanti, kita akan ada sebab tim yang kategori satu agak banyak. Lepas tu kita ada kategori dua dan kategori dua. So launch untuk kategori dua, kita ada satu launcher yang memang hanya untuk kategori dua sahaja. Lepas tu kita ada untuk launcher untuk kategori, ada empat launcher untuk kategori satu.
dan kita ada drone untuk kategori 3. Okey. Pada hari pertandingan, ni gambaran yang saya bagi, pada hari kita akan setting 5 launcher tu akan orang kata ready dan kita akan launch macam okey 1 2 3 4 5. Okey, dia sebab kan kita launch roket dia sekejap aja dia launch. Okey, launch 5 akan launch roket tu orang kata buy nilah nanti kita akan set time dia. Okey 1 2 3. Okey, lepas dia launch dia 1 2 3. So SAR untuk roket. So during SAR the next team untuk satu tadi kata kita ada team nanti kita akan cabut undi tau giliran maksudnya giliran 1 2 3. Okey tadi giliran 1 untuk launcher 1 2 3 4 5. Lepas tu okey bila team 2 yang giliran kedua akan ready di launch dan masa tengah saat itu dan juga team 2 tengah ready untuk launch, giliran yang kedua tengah ready dia punya roket dekat launcher dan masa tu drone akan ni maksudnya kalau kita ikutkan yang tu maksudnya yang telemetry kalau kita guna tu maksudnya akan dua masa tengah on pasal ketika itu. Itu dia punya lebih kurang that scenario. Lepas tu nanti bila drone dah naik apa dia ni settle, lepas tu SAR semua dah settle, okay baru yang nombor 2 akan mula pula. Dan itulah kita akan continue sampai habis. Baik. Dan kita mungkin ada lebih kurang 9 ke 10 8 kali launch something macam tu. 8 ke 10 kali lah dia punya orang tu nombor giliran tu 1 hingga 8 maksud 1 hingga 8 ke 10 something macam tu lah ikut launcher. Betul. Alright. Okay, terima kasih Dr. Zu. Harap dia menjawab. Ya, Fahzan. Terima kasih. Alright, ada soalan lain? Kalau tak, mungkin kita boleh dengar untuk yang the next one kot. Tak tahu, Farah. Kalau dah tak ada lagi, kita mungkin rest kejap dalam pukul 12 okay. Nanti boleh join link yang satu lagi. Sebelum tu, kita akan share juga attendance untuk e-certificate hari ni. Sekejap Alright. Kalau tak ada soalan lah. Kalau ada soalan boleh discuss. Hasilnya sampai pukul 12 hari ni. Kalau tak ada apa-apa. Attendance ni tu dah share. Okay. Untuk yang wakil mana-mana sekolah, universiti dan semua yang ada dekat sini. Okay, YouTube kita macam hari ni nanti Farah akan record dan kita akan publish dekat YouTube Hamrel. So kita akan publish YouTube Hamrel. Dan boleh wawarkan kepada semua yang lain yang tak masuk online pagi ni. Yang tak online pagi ni, maknanya dia masuk, dia tengok video apa dia YouTube kita ni. Dia tengok video YouTube ni, nanti dia kena jawab sikit soalan. Soalan tu semua adalah soalan yang diceritakan di dalam YouTube ni lah kan. Maksudnya sebenarnya jawab soalan tu hanya untuk pengesahan yang dia dengar. Kita tak nak lah nanti dia tak dengar lepas tu dia terus isi form untuk nak dapatkan certificate tu kan. So nanti boleh dah dengar jawab sikit soalan. Nanti isi nama dekat Google Form tu insyaAllah nanti kita akan kirim, kita akan bagi e-certificate untuk yang ni. So untuk yang adik-adik tu boleh wawarkanlah kan kawan-kawan untuk apa dia untuk masuk, dengar dan kita akan bagi certificate untuk ni. Certificate mahal tau sebab apa dia mesti Menteri Mesti yang sign. promote CJ. Alright, ada soalan daripada Muhammad Fidaul Chowki. Sorry, saya nak tanya doktor, objektif kita MRC ni apa? Adakah semua data perlu di collect? Alright.
tunggu daripada rules and regulation, dia ada mention objektif dia apa. Saya rasa yang the primary untuk headset ni adalah communication untuk dapatkan telemetry data. Alright, dan boleh juga rujuk kepada rubrik nanti bila dah bagi kepada peserta. Apa yang perlu, contohnya parachute tu dan sebagainya, design dia apa semua, nanti boleh follow rubrik. Sebab kita tak ada, yang saya ingat saya lah, untuk objektif ni tak ada perlukan ada kamera untuk ambil gambar ke apa, tak ada. So because of the cancer competition for MRC is the first one, so we try to have the minimal objective, which is to have the communication between the cancer and the ground station. Sebenarnya yang itu pun susah sebenarnya. Tak ramai peserta yang berjaya. So kita tak perlu buat yang macam canggih sebenarnya. Nah. Untuk the first time, saya rasa that's the good that we could do lah. Alright, Mak Fidawas Chowki, saya harap menjawab. Betul-betul kata Dr. Asif tu, sebab ni first time MRC add kan apa dia kategori cancer ni. So kita macam saya kata tadi, kita nak membudayakan benda ni di Malaysia kan. So kita tak, kita start slowly lah, slowly. InsyaAllah mungkin 2023, 2025 nanti kita improve lagi dia punya kategori, dia punya ni kan, sikit-sikit. Dan kita akan sama-sama standing dengan yang yang sedia ada dekat luar sana lah. Sebab tujuan saya pun buat benda ni pun memang itu yang yang saya maklum kepada, sebab macam saya katakan bajet ni kita dapat daripada pihak MUSTI. So itu juga sebenarnya yang saya maklum dengan kat kita nak membudayakan benda ni di Malaysia. Dan dalam masa yang sama, alhamdulillah macam tahun ni kita dapat apa dia sokongan daripada sahabat-sahabat kita di Indonesia. Mana tahu nanti next year ada lagi, kita ada sahabat-sahabat kita daripada Indonesia dan Singapura. So insyaAllah mungkin kita boleh imarat lah. That is good untuk kita as Malaysian kan. Kita tak perlu spend duit yang banyak untuk keluar, tapi benda tu berada di dalam tempat kita sendiri, dan that culture tu ada kan. So it's good lah benda tu. Itulah sebenarnya yang sedang kami usahakan untuk Malaysia Rocket Competition. Betul. Right. Terima kasih Dr. Zul. Alright. Sama-sama. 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 Okay. Ada apa-apa soalan lagi? Kalau tak ada, mungkin minta kebenaran kepada Farah untuk kita stop dan kita rehat. Apa pun depend dekat peserta lah. Ada masa lagi ni Q&A, tapi kalau tak ada soalan. Kalau tak ada lagi soalan, kita tangguhkan dulu sesi ni dengan suruh Al-Azan dan Tasbih Kifurah. Alright, terima kasih. Farah, saya stop sharing. Alright. Nanti okay. Untuk sesi briefing pukul 12 nanti boleh join satu lagi link. Terima kasih. Ada angkat tangan ke apa? Ada angkat tangan? Ada apa soalan? Oh, okay. Ada soalan lagi, Dota. Okay. Tak ada tutup lagi. Okay. Kamu balik eh. Alright. Ada soalan dengan angkat tangan. Yang angkat tangan dulu ke? Yang angkat tangan nak boleh cakap ke apa? Tangan tu untuk bye-bye ke apa? Saya tak tahu. Alright, tak apa. Saya baca soalan daripada chat. Alright, saya kategori secondary school. Saya nak pilih 1KM atau 1KM tambah Kentek. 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 Alright. Yang ni mungkin Dr. Zul boleh jawab. Ni sekolah mana ni? We win. Sepatutnya dah tahulah apa dia. SMK Seri Mutiara. Okay. Farah, saya tak ingat kategori mana. Sekejap eh. Boleh check balik. Saya punya slide tadi pun ada rasanya. Saya tengok balik. Update kita. Oh, dia masuk dalam Canset Fly by Drone. Kalau tak saya ya. Kan, Canset Fly by Drone, betul.
Betul-betul. So, we won't akan masuk kategori yang ketiga, iaitu canceled by drone. Ya. Yeah. Kategori tiga lah maksudnya. Okay. Alright. Ada soalan daripada Adrian. Okay, tak apa. Good. If SD card, don't have that option. Tak mungkin dah tahu. Apa dia tu? Dr. Zu dia tanya, don't have that option. What does it mean by don't have that option? I think you already registered the category 3. SMT, Serim, PR. Or you want to change? I'm not sure. Do you win? Don't have the option. Dah register lah dekat ni. Ni student, mungkin student yang tanya ni. Cikgu dah, cikgu ni dah register. Kita dah register dekat kategori 3. Kategori 3 is drone fly by cancer fly by drone. Betul kan Farah kan? Betul kan? Cuma kalau nak tukar tu saya tak pasti macam the question he wants to change, I'm not sure, but maybe can ask yang tu saya rasa kita dah setuju hari tu untuk that kategori. Saya rasa cikgu dah, kita dah ni dengan cikgu. Alright, dah confirm lah. Alright, Wiwen, I hope answer your concern or your question. Ashwin, if SD card is not available option due to vibration, how else can we can save the data for rocket with cancer competition? Okay, it's not that it's not viable option, but you still can use SD card. But my concern is, you need to have like safety design for your SD card on inside the camera on board. So sebabkan yang saya mention tadi, canset can be SD card dia macam ada yang push punya SD card, normally yang macam itulah yang model yang tu lah. So I worried that during the launch dia boleh terkeluar tersebut. So you boleh tak mechanism like glue or maybe like tape, right? How else can we save? So ada other option rather than SD card. So if you know that we have like eMMC or any flash memory IC, NOR or NAND flash memory, dia macam chip IC. So kita boleh save dalam tu juga. Macam contoh yang saya tunjuk tadi, R5 Pico W dia ada 2 megabyte of flash memory. So dia dah embedded dalam tu ada flash memory. So kita boleh retrieve data daripada situ. Ada coding kena buat lah. So kenapa pakai SD card? Satu, easy. I mean untuk nak save, you nak read and write, so sangat senang lah untuk SD card. Tapi untuk flash memory jenis IC is quite difficult untuk nak read and write. And, tapi kalau you have the knowledge of engineering, I think it's possible. Okay, Ashwin? Okay, I hope answer you. Alright, good. No problem. Okay, sebabkan dah. Nah, dia orang keluar dah. Sebab kata dah habis tamat. Okay, kalau tak ada apa-apa, itu saja. Terima kasih. I hope we can see you guys, I mean during, not kalau bukan masa head-on, mungkin during competition. But if you have any concern or comment, question, do contact the committee or maybe directly. Boleh guna chat yang kat nombor yang Farah share. Alright. Okay. Terima kasih Farah, Dr. Zul. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Alright. Terima kasih and all the participant. All the best for the competition. I hope everyone can develop their own canset. And see you again. Assalamualaikum.